depan belaik, belakang macam si. Kau dah salah faham ni. Salah faham lah pergi. Kau dah cek macam-macam. Kau tanya pasal aku dekat ayah aku semua benda, dekat bapak aku semua benda. Tak umpama macam kau cuba nak sondol bapak aku. Kau nak kata aku penyondol? Ya! Kejut kau. Kau jaga mulut kau Kau tak layak panggil aku penyondol. Habis tu kau siapa? Yang menyondol tu mak kau yang dah mati. Habis tu? Kau nak tahu aku siapa? Siapa? Mikael. You are my favorite. Because you my son. Mak kau yang mati yang kau banggakan sangat tu. Yang sondol bapak kau dari aku. Ha? Apa benda ni? Aku sentiasa cek bapak kau. Sebab aku nak tahu perkembangan kau, Mikael. Bapak kau yang menduakan aku. Bapak kau! Kau jangan cuba. Kau jangan cuba untuk mainkan otak aku. Aku tak percaya semua benda ni. Mikael.